Jabat Mufti keluarkan fatwa ha? berkenaan dengan diat tu. Dan uh, apa yang diterangkan oleh Datuk tadi, diat ini diterangkan untuk individu. Persoalan saya bagaimana Datuk, seandainya insiden itu melibatkan satu pelaku tetapi mangsanya adalah ramai, contoh insiden yang melibatkan pelaku fatwa yang dikeluarkan oleh kerajaan negeri uh, bagaimana dari segi uh, uh, hukuman itu di di dikenakan kalau ikutkan uh, individu di mana dia dikenakan uh, bayaran tertentu yang mana uh, dianggarkan 100 ekor unta lah untuk bagi seorang yang kedua tu uh, kalau kita melihat kepada insiden-insiden yang melibatkan uh, kecuaian pengguna jalan raya antara penyebabnya saya nak kongsikan di sini ada dua lah tu yang pertama penyumbangnya salah satu adalah lumba haram dan yang kedua uh, saya melihat kepada konteks uh, apa nama mabuk lah tu ha? pengguna jalan raya yang mabuk ni di mana Kebanyakan kejadian ini melibatkan pemangsa-pemangsa uh, meninggal dunia So dalam konteks Islam uh, Saya mohon pandangan peribadi Dato' lah untuk sentuh berkenaan perkara ini Supaya lebih jelas uh, Sebab untuk uh, lomba haram dan juga mabuk ini adalah satu pilihan diri sendiri Datuk. kan? Bukan tidak disengajakan sebagaimana insiden-insiden lain jadi saya mohon uh, penerangan lebih jelas dalam konteks Islam Dan juga uh, untuk badan-badan uniform ni tu kita buat macam-macam acara Kita buat macam-macam tindakan untuk precaution kepada perkara ini Antaranya kita buat uh, program uh, evokasi, kempen dan sebagainya Tetapi kita tengok kesedaran daripada masyarakat ni tu Masih di tahap yang rendah tu Di mana uh, jumlah Kemalangan jalan raya ni Makin hari makin meningkat Jadi saya mohon pandangan Dato' lah berkenaan perkara ni Sekian terima kasih Terima kasih Ada atas soalan yang uh, Bermakna ni Yang pertama berhubung dengan masalah diat Arab Dalam dulu sistem diat ni Kalau sekiranya seseorang tu tak mampu bayar Sebelum macam nak Dia dibayar oleh kabilah dia Supaya, Kabilah dia akan kena Akilah dia Dia akan menyebabkan family pasal Arab ni dia punya hubungan antara family tu very very strong sangat sangat kuat jadi dia akan jadikan dan dia fanatic family dia agama datang ambil ruang itu supaya awak kalau ber fanatic dengan family awak awak tolong dia bila dia kena dia bunuh orang kalau dia tak boleh bayar satu ekor unta ah, pakat bayar lah satu ekor unta tu family dan mereka lakukan ah, untuk itu terutama sekali apa pada diat yang membabitkan uh, memang dia bunuh dengan sengaja uh, family itu uh, maafkan dia tapi awak kena bayar ha. sama ada dia boleh minta dengan jumlah tadi satu ekor mungkin dia boleh minta juga jumlah lebih kalau dia kata kalau nak kami maaf lebih dan dalam uh, perundangan Islam family yang kena bunuh tu dia memang ada rights untuk memaafkan pembunuh di situ dia ambil uh, diat dan diat itu boleh dia kenakan uh, kepada dia ataupun family dia Okey, dalam konteks modern kita ni di Malaysia orang Melayu ni pak menakan dia pun kenal-kenal tak kenal dah anak menakan pun tak kenal dia tak ada lagi sistem tu so dan kalau nak tunggu orang bayar tu maka dia tak mampu lah di situ datangnya baliklah peranan insurans dan seumpamanya kena melihat balik untuk untuk mengislamisasikan uh, dia uh, hukum di jalan raya ni dia ni boleh diterjemahkan dalam bentuk insurans tadi lah mungkin pihak insurans dan seumpamanya tak kaful apa kena lihat bagaimana mekanisme untuk dibuat supaya bila kena ada kematian dia dapat ditunaikan katakanlah let's say amount 300,000 memang akan ada dalam tu supaya selamat so that is Islamic is anything happen that 300,000 already there you kena bayar kepada family kalau sekiranya menyebabkan kematian lebih daripada satu nyawa for every soul bagi setiap nyawa dia kena bayar sebab itu pemanubah bas sebab semua tu kalau dia segera besar sebab tu untuk begitu artinya dia kena bayar orang yang memandu kenderaan besar yang membabitkan nyawa banyak mesti bayaran dia dalam jaminan tu mesti lebih tinggi dan itu mesti kalau nak diislamisasi kan mesti dibuat maksudnya dia mungkin orang lain mungkin bayar takaful dia satu uh, ringgit kah. dia kalau bawa bas mungkin kena bawa seribu dua ribu ringgit kerana dia nak cover tu ramai dan kerajaan mesti ada limit dah kan kenderaan boleh kurang 40 orang begitu saya tak tahu kalau ada kenderaan 4, 6, 70 orang hmm. dan itu mungkin kalau company artinya company dia kena bayar bukan dia sebagai individu dia mesti dia ada perjanjian kalau apa-apa berlaku company kena bayar yang penting hak tetapi dia himself dia kena puasa sama ada dia puasa 2 bulan betul-betul merangkumi semua ataupun seumpamanya tapi dia mesti puasa itu khilaf lah ha? Uh, untuk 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 uh, menunaikan atau melunaskan apa yang telah dia berlaku kerana nyawa telah telah mati kerana ada nyawa yang dicabut telah tercabut kerana tindakannya kemudian lumba haram dan satu lagi ialah masalah pemandu mabuk pemandu mabuk ni dah banyak saya sendiri dalam media beberapa kali bagi kenyataan mesti satu undang-undang yang serius yang menyebabkan orang memang takut nak mabuk ataupun ada bahan yang menyebabkan dia tidak boleh konsentrate apabila memandu dan dikenakan hukuman yang sangat tegas dadah pengedar dadah tu belum tentu mati lagi jadi khayal budak-budak lah mati dah hukumannya pengedaran dadah tu pengedar dadah kena ada kerajaan mesti membuat hukuman yang sangat-sangat tinggi kepada lumba haram dan satu lagi lah kepada pemabuk di jalan raya kalau kerajaan tak laksanakan ini dan ini telah berapa kali digesa mungkin sebahagian ada menteri yang dia pun mabuk dia tak berapa menyokong hal itu bila dibawa ke parlimen mabuk ni telah menyebabkan pemandu mabuk orang mati alasan dia senang dia mabuk mesti pemandu mabuk ni diletakkan dalam kategori membunuh dan kemudian pilihlah bunuh binuh dia punya tahap pembunuh tu di bawah membunuh dan itu yang dikenakan pada tiap tak boleh penjara 2 tahun 3 tahun penjara mesti tinggi untuk dia mabuk mandu kalau kena 15 tahun 20 tahun kalau orang mati boleh sampai dikenakan dia sepanjang hayat dia pun kalau kita tak buat undang-undang ni kerana ada sebahagian menteri mungkin dia pun mabuk juga jadi dia tak berani tuan-tuan tak kata saya yang kata saya tak tahu kita sebut benda ni dia memang tak agak-agak orang cakap pasal mabuk ni dia tak apa kita ah, nak lehat kita nak kaji semula kita nak semak memang ada pergerakan tapi tidak kepada tahap yang menakutkan termasuk budak-budak yang rempit ini dia masuk dua malam polis pun tahan dia reman dan semua lepas tu dia keluar ini semua mesti di bawah tahanan jenayah berat jenayah yang tak boleh dijamin senanglah awak ada minat membunuh orang awak pergi guna jalan raya kadang-kadang membunuh orang ni pun satu satu penyakit juga dia suka lihat orang mati kot dan orang yang memandu dengan cara memang nak membahayakan orang lain that means dalam hidup dia dia ni tidak mengambil berat soal nyawa orang tau dia satu orang yang begitu mementingkan diri dia dan dia tak kisah tentang nilai bukan nilai orang kau mati pun okey yang penting aku happy aku boleh enjoy bagaimana budak-budak rempit ni apabila dia membesar kemudian menggantikan generasi yang baru pergi memegang jawatan-jawatan ada posisi lah masyarakat dan itulah mentaliti satu penyakit disorder mental disorder yang ada dalam, dalam diri mereka yang mesti kerajaan bertindak dengan tegas dalam hal ini terima kasih